dekat belum. Ha Mina balik kampung. Ha. Ha dia dulu. Jalanlah. Dia lah. Jalan. Oh. Ulah makan telur. Ha. Oh. Aku boyok aku. Ayak macam cawan, ayak macam cawan. Oh, ayak macam cawan. Ha, ayak macam cawan. Gunting batu kain. Ha, gunting batu kain. Ha. Ayak macam cawan sana. Ha. Ayak macam cawan tak sampai. Sesuatu yang sangat menyebalkan bagiku saat ku harus bersabar dan terus bersabar. Laka. Tam tergeda dim, tergeda tom, tergeda nam. Okey, dengar, kita tengok racing. Oh, testing 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, 1, 2, 3. Okey. Tapi kau kena tahu kenapa aku jadi macam tu. Kau sekolah tak? Si Malabal, doakan yang terbaik. InsyaAllah akan berubah. Jangan tak tahu. Minta izin lah nak jumpa suami tak. Yang ini benar, kalah. Aku tarik pokok yang jatuh. Kumpulan Diva lawan kumpulan Super. Thank you.
apa? Rantu, rantu, rantu. Ini main game ke lo? Tarik tali ke lo? Ni. Ah, orang takut ke? Okey, sedia. Saya mesti menang. Okey, 5. 4. 3. 2. 1. Patutlah ibu. Ada baca barang.
Tapi tadi dengar tadi bang Af kata hari ni petang-petang ni meng-meng. Hey, kat sekolah ke tak? Esok baru betul-betul. Esok siap ah, jadi aku. Bingung. Jom balik, manis.